KPM. Aduh, penatnya. Banyak betul tempahan minggu ni. Assalamualaikum, Cik Zul. Assalam. Ah, hari ni datang ni sebenarnya saya nak ambil blouse yang saya tempah hari tu. Hari ni ke Kak Rina? Eh, bukan hari ni ke? Rasanya hari ni Cik Zul. Iyakah? Iyakah? Saya Dengok ni tak sabar order. nak pakai blouse ni. Nak pakai bila ni? Nak pakai sebenarnya hujung minggu ni. Tapi kalau tak salah, kita hmm. memang janji uh, hari ni. Okey. Eh, kalau ikut dekat sini, hmm? minggu depan lah Kak Rina. Alamak, minggu hmm. hmm. Tak apa. Sebab Kak Rina hmm. bagi saya masa dua hari, saya akan siapkan baju Kak Rina. Dua hari? Ya. Yeah. Okey, Cik Zul setuju. Dua hari lagi, okay. saya datang. Assalamualaikum Selamat sejahtera kepada semua penonton-penonton Di dalam Mahir Didik TV KPM Hari ini bersama dengan Kak Rina Sebenarnya kita ada satu subjek yang sangat menarik Untuk adik-adik khususnya mereka yang berada di menengah atas Ha, hari ini kita nak belajar dalam PVMA pembuatan pakaian wanita. Anda tahu dah tengok dah tadi kan macam mana Kak Rina dah tak sabar nak pakai blouse. Dan hari ini seperti biasa tak kesorangan. Kita ada tetamu kita, cikgu yang akan mengajar dalam subjek ini. Tak lain tak bukan ini dia nak diperkenalkan. Cikgu Muhammad Zulkifli Zainal Abidin, guru akademik dari Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Muda Musa. Apa khabar Cik Guzul? Khabar baik. Alhamdulillah. Terbaik. Dua hari lagi baju siap tau. InsyaAllah. yes. <laughs> Okey Cik Guzul sebelum kita nak mulakan pembelajaran bersama dengan adik-adik kita ni. Yeah. Seperti biasa kita kenalah patuhi SOP yang dah pun ditetapkan. Boleh. Kita nak mulakan Cik Guzul terlebih dahulu untuk okay. mensanitasi tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Biasalah adik-adik, ini adalah langkah SOP yang sudah pun menjadi kelaziman kepada kita. Dan yang pastinya juga kalau nak keluar rumah tu, anda sentiasalah memakai pelitup muka seperti Kak Rina dan juga Cik Guzul pakai ketika ini. Dan yang pastinya juga adanya penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Jadi inilah langkah SOP yang harus kita amalkan sehingga ke hari ini. Baik, Cik Guzal, ya, berbalik ya. kepada topik yang kita nak belajar pada hari ini berkenaan dengan PVMA, pembuatan pakaian wanita. Ah, ha, mungkin ramai dalam kalangan kita ni tertanya-tanya, apa tu PVMA? Cik Guzal boleh terangkan? Okey. PVMA adalah singkatan kepada uh -huh. program Vocational menengah atas. Ha, jadi dia dikhususkan untuk uh, pelajar-pelajar menengah atas iaitu mm. di tingkatan 4 dan di tingkatan 5. Okey. Okey, jadi mereka ini akan mempelajari uh, kebanyakannya subjek-subjek yang lebih kepada teknikal mm. di bawah subjek teknik dan vokasional. Jadi selepas habis sahaja pembelajaran mm. habis tingkatan 5 selain mereka akan mendapat sijil pelajaran Malaysia, mm. mereka juga akan memperolehi sijil kem kemahiran Malaysia. Wow. Tahap 1 dan tahap 2. Okay. Ha, di mana jika di luar mereka perlu mengeluarkan kos sendiri untuk membayar. Mm -hmm. Tapi KPM telah menyediakan secara percuma kepada mereka. Hmm. Ha. Inilah peluang untuk adik-adik kita kan, Cikgu. Yeah. Kan? Baik Cikgu, tak sabar rasanya kita nak tahu lebih lanjut bagaimana sebenarnya pembuatan pakaian blouse ini. Tapi kan cikgu, ramai juga dalam kalangan kita yang tertanya-tanya, di awal pembelajaran ni apa yang perlu kita faham? Contohnya Adakah perlu kita mengetahui tentang jenis-jenis fabrik, cikgu? Ya, sudah tentu. Mm -hmm. Sebelum kita nak menghasilkan pakaian, kita kena tahu jenis-jenis fabrik yang ada di pasaran. Okay. Bukan semua jenis fabrik mm -hmm. kita boleh gunakan untuk menghasilkan pakaian. Iya. Ha, okey. Cikgu mungkin nak kenalkan uh, apakah jenis-jenis fabrik yang perlu murid-murid kita ketahui. Okey, mari kita saya tunjukkan contoh-contoh okay. fabrik. Mhm. Mm okey, di sini Jenis Fabric yang pertama ialah Linen Linen Linen, linen. Okey Linen Kemudian kita ada Sutera Kain sutera ya, Kak Rina biasa pakai sutera Biasa Tapi cikgu Tapi sutera khusus untuk wanita sahaja Betul ya, Orang lelaki tak boleh pakai Betul Okey Kemudian Kita ada Lace ah, Atau renda. Kain lace Ya ah, Tapi biasanya sweet. kain renda ni uh, Lace ni kita mm -hmm. perlu Lapikkan dengan lining Betul Kain lining Kalau pakai macam ni tak boleh lah Ya yeah. uh. Baik cikgu Kemudian Seterusnya Kita ada kain kapas uh -huh. Atau kita biasa panggil dia kain cotton Okey okay, kain cotton. Ini yang kebiasaannya Bukan saja setakat belas Apa-apa baju pun sesuai ya cikgu Apa saja. Okey okay. Kemudian okay, Biasanya kain kapas ni Dia uh -huh. dibuat daripada bahan-bahan uh, organik lah Daripada okay. uh, kapas uh, Bunga kapas tu bunga sendiri Bunga kapas Okey okay. okay. Kemudian kita ada Fabrik jenis satin Ha uh. Okey, jenis satin. Biasa ada yang jenis uh, satin yang berkilat ya yeah, betul. Uh, Pandai Kak Rina. Itu favorite. <laughs> Okey, okay. jadi kita ada yang jenis berkilat, okay. ada yang jenis matte atau pudar macam ni. Kalau macam ni jenis matte lah ya. Uh, matte. Okay. Tapi kebanyakan orang sekarang dia tak pakai dah yang uh, berkilat tu. Betul? Dia nampak macam bila di, berada di luar dalam -sina. pahaya, bersinar sinar Ya, bersinar-sinar. Okey. Ini ini satin matte. Okey, satin matte. Okey. Okey, kemudian so, kita, kita ada kain chiffon. Chiffon mm -hmm. ada pelbagai jenis. Okey, ada yang lightweight, maknanya uh, kain yang nipis. Chiffon yang jenis nipis. Mm -hmm. Ada yang chiffon jenis uh, medium, yang ada jenis tebal jugalah. Okay. Tapi biasanya untuk pakaian casual kita mm -hmm. akan menggunakan yang jenis uh, medium. Okey. Uh. Adakah perlu juga ada kain pelapiknya cikgu? ada chiffon yang tak perlu, mm -hmm. ada ada juga yang perlu. Okay. Tapi kadang-kadang setengah setengah chiffon ni mm -hmm. mereka pakaikan di bahagian bahagian tertentu saja. Oh, mungkin contoh? di bahagian lengan. Okey, lengan. Itu lengan. Mm -hmm. Okey, jadi bahagian badan terpaksa kita lapikkan dengan lining lah. Okay. Ah. okey. Kemudian kita ada kain jenis stretchable macam ni. Ah, ah dia boleh memeri. Ni kain jersey. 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 Mm -hmm. Okey, dia boleh memeri. Okey. Kemudian kita hmm. ada kain jenis poliester. Poliester. Uh, Ini ialah kain jenis uh, sintetik lah, hmm. jenis pembuatan. Kalau kain begini cikgu, bila kita jadikan dia blouse, adakah dia akan menyerap peluh atau bagaimana? Poliester uh, kurang sikit daripada hmm. kain kapas. Okay. Kain kapas memang 100% akan menyerap peluh. Tapi hmm. kalau poliester ni, uh, kalau cuaca kita macam ni, cuaca panas. panas. Dan lembab. Uh -huh. Kita akan menyebabkan kita berpeluh lah. Uh, okay. Kurang sesuai sikit eh cikgu. Yeah. Ya. Okey. Uh -huh. Baiklah. Kemudian. Uh -huh. Yang di sini ialah kain jenis krip. Kain krip. Kain krip, kain krip ni. Dia ada texture sikit. Kalau kat Rina tengok dia ada texture sikit di situ. Ah, ya. Yeah? Itu macam nampak. ada jalinan tampak di ah, situ. Ah, pandai. Saja <laughs> so, seni tu. <laughs> Okey, okay, tapi kan cikgu, betul ke orang kata kain klip ni boleh dianggap sebagai fabric yang agak mahal? Ya, yeah, tapi ada juga yang uh, tengok pada jenis lah. Okey. Uh, ada yang jenis yang uh, kalau uh, Dicampurkan dengan sutera mm -hmm. Mungkin dia akan agak mahal lah sikit Baik Tapi kalau 100% macam polyester Campuran polyester mm -hmm. So dia akan murah sikit lah Okey ha, faham okay. Kemudian saya nak tanya Kak Lina ni, Ini kan jenis apa ni? Ah, ini, <laughs> ini kalau tak tahu tak tahulah Sebab saya rasa semua orang yeah. Ada uh, seluar yang punya fabrik sebegini ha? Iaitu denim Ya yeah, pandai <laughs> Sebab setengah orang mm -hmm. Dia menyebut kain ini ialah kain jeans jeans salah. Ah, salah salah oh dia bukan adik beradik cikgu bukan jeans ialah potongan pakaian okey contoh jaket jeans Oh. seluar jeans. Ber jeans ialah nama pada pakaian ah, tu. sebelum jadi pakaian, yeah. namanya denim. Ya. Yeah. Fabric ni kita panggil dia fabric denim. Mm -hmm. So jadi untuk fabric uh, pakaian casual, mm -hmm. kalau kita nak jadikan pakaian, okay. dia kena guna yang fabric yang jenis sederhana atau uh, sederhana tebal. Baik. Kita tak boleh guna yang tebal. Mm -hmm. uh, itu Faham? untuk jaket untuk kita tahan daripada sejuk ke yeah. itu boleh pakai yang tebal ok, okay. Baik. Itu kita dah kita tahu jenis-jenis uh, uh, fabrik murid-murid tapi kita nak berehat terlebih dahulu cikgu yeah. selepas ini mungkin cikgu juga akan terangkan ciri-ciri blouse sebab kita nak belajar blouse kan yeah. baik kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM. Seperti yang kami dah terangkan di awal siaran tadi, hari ini fokus pembelajaran adalah berkenaan dengan pembuatan pakaian wanita iaitu blouse. Cikgu, kat tangan yeah. saya ni dah ada dah yang comel-comel ni. Tak tahulah kenapa dia duduk kat saya ni. <laughs> Tapi cikgu, tadi kita dah sentuh tentang... Jenis-jenis fabrik. Sekarang ni kita nak beritahu kepada murid-murid tentang ciri-ciri blouse cikgu. Okey, jadi kita akan terangkan macam yang berada di depan Kak Dina ialah uh -huh. blouse yang dia sedia, sedia ada ni. Uh -huh. okay, jadi kita nak kenal pasti ciri-ciri blouse, blouse tu sendiri. Hmm. Okey, jadi saya nak minta Kak Dina bantu saya lah. Ah sebab itulah kan? dekat sini yeah, dia. Ya, sebab tu dia melekat kat angka ah, Okey, okay. jarum ni nak digunakan untuk apa cikgu? Okey, saya dah sediakan label di belakang tu. Oh, okey. Yang, yang berwarna kuning tu. Uh -huh. Okey, jadi saya minta Kak Rina saya bacakan, uh -huh. kemudian Kak Rina pinkan saja di bahagian-bahagian yang hmm, macam swipen. ujian untuk saya pula yeah. cikgu. Okey, baik. Okay. Yang pertama ialah butang. Ah, butang susah pula dia terpusing-pusing kat tangan saya. Okey, sekejap ya. Butang Mungkin kalau tahu. saya tak tahu. Hmm. <laughs> tak tahulah nak cakap apa cikgu. Jadi ini butang. Okey, pin saja. Tekan je tak apa. Okey. Okay. Kemudian kita ada kat situ. Badan, Badan belakang. belakang. Badan belakang mestilah di belakang yeah, cikgu. Betul. Okey, okay, kita pinggan. Yang seterusnya kita ada. Kelepek. Kelepek. Ah, ha, tak wow. ni rasa kat mana kelepek tu? Hai, dah lama tinggalkan dunia sekolah cikgu. <laughs> kelepek, saya cubalah. Ha. Ah. Yeah, ya, betul. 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 Oh, nampaknya saya okay. masih ingat lagi ya. Okey, untuk kelepek kita ada dua cara. Satu sama ada kita menggunakan jahitan mesin. Mm -hmm. okay, macam dari sebelah sini saya menggunakan jahitan mesin. Okey. Okay, tapi di bahagian bawah ni mm. saya menggunakan jahitan tangan. Jahitan apa nama jahitan ni? jel, jelujo? Silang pangka. Silang pangka. Okey. Okay. Seterusnya kita ada... Lubang butang. Lubang butang. Lubang butang mestilah dekat. Dekat Brother butang. Di butang. Okey, saya letak di okay. sini ya? okay. ya. Okey. Aduh. Okey. Seterusnya, kita ada cikgu badan hadapan. Badan hadapan. Okey. Okey, badan hadapan letaknya di Hadapan. hadapan. So, badan hadapan kita ada dua bahagian lah. Hmm. Sebelah kiri dan sebelah kanan. kanan. Okey. Kemudian, Seterusnya, cikgu. Kolor lurus. Kolor lurus. Ah. Saya tahu ni kolor. Ah. Lurus tak lurus? Okey. Okay, jadi, itulah kolor lurus. Okay. Kolor lurus berbeza dengan kolor kemeja. Oh, dan ini bukan kolor kemeja, cikgu. Bukan. Tapi, apa macam kemeja? Kolor kemeja adalah termasuk dalam kategori kolor tegak. Sebab dia mempunyai stand. Okay. Ataupun uh, collar tegak. Tapi kalau Aha. macam ni, satu bahagian collar sahaja, uh -huh. itu kita panggil dia collar lurus. Okey, faham. Ha. Baik, seterusnya Kemudian, cikgu. Belah kelepek Baiklah. sama lebar. Ha. Mana tu? Belah kelepek sama lebar. Okey, saya ini? bantu. Saya bantu Kak Elina. Okey, uh, belah kelepek sama lebar ialah di bahagian dalam ni. Okay. Daripada bawah sampai atas. Ini di dalamnya di dalam dinamakan. Okay, kita lipatkan dia. Belah okay, Cucuk je. Sama lebar. Okey, itu nama dia belah kelepek sama Faham, lebar. Faham cikgu. Okey, dan seterusnya yang terakhir ialah. Lengan padanan rata. Ya. Yeah. Di mana? lengan padanan oh di sini lengan Katrina aje okey lulus tak cikgu okey lulus dah kompeten. Okay. okey macam lengan tu ialah itu adalah lengan padanan rata. kita namakan dia kerana dia padan dengan lubang lengan okey okay. jadi untuk blouse ni pelbagai jenis lengan kita boleh gunakan mm -hmm. sama ada lengan gelembung kita nak gunakan cuff Calf di bahagian bawah Ataupun gelembung di atas Gelembung yang di bawah Yang ada uh, Macam dia naik sikit itu, tu apa cikgu? Itu lengan gelembung, gelembung. Ha, Lengan gelembung Haa lengan gelembung nama ha, dia Sebab sekarang ni dah style kan? Haa <laughs> Macam kita panggil dia Itu puff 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 sleeve Haa Okey Lagi lengan ada juga Di lengan yang panjang mm -hmm. Ataupun lengan yang Tiga suku mm -hmm. Haa Ataupun lengan pendek Tapi kalau Tiada lengan Itu bukan kita panggil Blouse itu kita panggil. Ha uh, itu kita panggil uh, baju tanpa lenganlah. Uh, sleeveless. Uh, sleeveless. Oh, ya, yeah, pandai. <laughs> okay. Oh baik cikgu, nampaknya kita dah faham dari yeah. segi jenis fabriknya dan juga dari segi ciri-ciri blouse. Mm -hmm. Tapi saya tengok dekat sebelah cikgu ni, ya, yeah. langkah mendraf pola blouse. Ya. Yeah. Ah uh, kadang-kadang kan, uh, ini yang sering memberi kekeliruan Betul. dalam kalangan murid-murid. Bagaimana sebenarnya kita nak mendraf pola cikgu? Okey. Jadi dekat sini ialah dalam mendraf pola kita ada dua kaedah. Sama ada kita menggunakan uh, ukuran pelanggan sebenar, uh -huh. maknanya kita ambil ukuran pelanggan kita draf satu persatu ikut langkah. Uh -huh. Ya. Tapi macam saya ni saya gunakan blok. Ya. Blok. Di sini. Okay. Saya menggunakan ini kita panggil dia pola asas. Mm -hmm. Pola asas atau okay. dalam bahasa Inggerisnya ialah master pattern. Ya, yeah? pola asas. Mm -hmm. Okey, jadi pola asas ni ada tiga, ada uh, okey, pola asas badan belakang, pola asas badan hadapan, mm -hmm. kemudian kita ada pola asas lengan mm. untuk membuat lengan okay. dan kemudian uh, pola asas skirt jadi okay. bila kita ada pola asas cikgu kita tak perlu ukur badan yeah. setiap contohnya macam Katrina dah ada uh, dah ada satu ukuran yang tetap okay. maknanya tetap tu maknanya tak naik tak turun mm. berat badan okey jadi kita mm. boleh gunakan sentiasa pola ini okay. tapi di dalam industri juga mm -hmm. uh, pola asas ni digunakan untuk menu, uh, uh, proses untuk manipulasi pola Maksudnya mereka menggunakan ini juga kaedahnya. Walaupun okay. belajar di peringkat IPT sekalipun uh -huh. mereka akan menggunakan kaedah yang ini untuk menghasilkan pola pakaian. Okay. Uh, cuma kalau katalah pelanggan tu di luar, uh -huh. jadi pelanggan tu terpaksa uh, diukur, di polanya dihasilkan tak uh, tambah menggunakan uh, blok lah uh -huh. uh, sebab ukurannya berbeza. Baik. Okay. okay. Jadi hari ini kita menggunakan pola asas, ya Cikgu? Ya. Yeah. Langkah pertama mungkin Cikgu boleh fokus kat sini. Kalau ditengokkan, tulis badan belakang. Ya. Yeah. Okey, bagaimana sebenarnya kita nak terangkan Cikgu? Okey, jadi pertama sekali apa yang perlu kita buat, kita perlu hasilkan uh, lakarkan garisan menegak mm -hmm. dan garisan melintang. Mm -hmm. Okey, itu uh, prinsip langkah yang pertama sekali. Okey, bila dah siap yang ni, yeah. contohnya bila paksi ni um, menegak, pakaian kita akan jadi elok. Okay. Tapi contohlah kalau Rina menghasilkan garisan ni sengit, okay. Apa akan jadi kalau kita sebagai seorang arkitek, mm -hmm. kita menghasilkan uh, bangunan uh, lukisan teknikal. Mm -hmm. Lukisan teknikal drawing arkitek uh, pelan kita senget. Apa jadi pada bangunan tu? Kenapa sengetlah cikgu? Sama macam Wah. apa yang kita hasilkan sekarang. Faham? Ha kalau jadi kita kena pastikan garisannya adalah yeah. lurus dan ha, tepat. Cuma itu sebab contohnya uh, arkitek untuk bangunan. bangunan tapi di peringkat kami ialah arkitek di peringkat untuk menghasilkan pakaian. Pakaian. Okey. Okay. Jadi pertama sekali kita tekap dulu pola mm -hmm. asas ni. Okey. Okay. Sini saya dah sediakan dah tekap mm. siap-siap. Okey. Okay. Lepas tu Okey, saya akan gunakan pen marker yang merah ni. Okey. Okey. Jadi uh -huh. kita tambah saja garisan kat sini. Tujuan ini ialah kita? ini kita pang ini garisan bahu. Ini bahu bahagian bahu. Uh -huh. Kemudian ini ialah bahagian dada, garisan dada. Uh -huh. Okey, saya labelkanlah garisan dada. Uh -huh. Ini yang asas perlu murid-murid faham. Ha ya. Yeah. Dan ini ialah garisan pinggang. Sebab oh. ini garis untuk pinggang. Okey. Garisan pinggang dan garisan dada. Ya. Yeah. Baik. Ini garisan bahu. Sebab di atas bahu, dada dan pinggang. pinggang. Okey. Jadi garis tambahkan garisan di bahagian garisan dada. Mm -hmm. Kemudian di bahagian sini, mm -hmm. kita tambah 2 cm. Tujuan, Tujuan dia cikgu Okey. Sebabnya pola asas ni mengikut betul-betul berukuran badan. Ini 2 cm yang kita uh, saya tambahkan ni ialah untuk kelonggaran supaya baju tu taklah terasa ketat oh, sangat kita pakai. Betul betul pakai. ketat. Ya betul. Ha, ini ha. untuk pakaian yang lebih selesa. Ah ya. Yeah. Okey. Okay. Contoh dekat sini saya tulis ini bahagian ini A. Okey, ini B. Okey, mm -hmm. sini ialah 2 cm. 2 cm. Okey, kemudian kita turunkan ke bawah. Mm -hmm. Buat satu garisan dan turun sebanyak 1 cm. 1 cm. cm ni ialah kita nak labuhkan lubang lengan tu okay. supaya lubang lengan jadi lebih besar sikit. Tak ketat. Tak ketat dan okay. selesa. Mm -hmm. Okey, jadi bila dah kita dapat kat sini, mm -hmm. kita ambil ukuran ni. Mm -hmm. Okey, contoh saya dapat dari sini ke sini 24 cm. Okey. Okey. Sini kita Labuhkan 24 cm. Mm ha. -hmm. kemudian kita teruskan saja. Yang kita tambah 2 cm tu, ha. kita teruskan sampai teruskan ke bawah. Teruskan saja sampai ke bawah. Ikut labuh yang kita kehendaki. Dan garisannya juga mesti lurus. Ya, lurus. Supaya baju tu. Selari sama macam okay. ni. Okey. Jadi bila kita dah kita dah dapat ni, mm -hmm. kita boleh ukurlah berapa labuh baju yang kita nak. Hmm. kat sini, contoh saya ambil 70 cm. Kebiasaannya satu blouse uh, yes. normal labuhnya dari pinggang sampai ke paras punggung. Oh. Uh, maknanya uh, kalau paras pinggang tu kalau kita angkat tangan, ternampaklah bahagian pinggang. Ya, yeah, tapi biasanya kita akan buat pakai labuh sampai ke paras punggung. punggung. Okey. Kemudian kita yang penting kita buat kita tandakan dua tempat. Hmm. Ha, tandakan dua tempat supaya kita, boleh kita buat garisan itu garisan, garisan, garisan yang lurus selari. Hmm. Okay, kemudian kita tambah lah garisan ni. Okay. Ha, okay. Jadi kita dah dapat badan belakang yeah. yang sebenarnya dah ditambah pun untuk oh. memberi keselesaan yeah. pada pemakaian blouse ini ya. Sini tadi kita jarakkan 2 cm, sini 1. kita turunkan 1 cm. Mm -hmm. Okey, tanda ni ini kita tanda sebagai C lah. Okey. Jadi, ini tak selesai lagi daripada sini kita joinkan garisan ni oh. ke bawah. Okey, dah siap. Oh. Ini pola untuk, belakang untuk belakang Dah siap ha, Contohnya Kita nak uh, Blouse kita tu uh -huh. Nampak sikit potongan uh -huh. Jadi kita boleh tambah lisu kat sini oh. Lisu tu atau Biasanya kita panggil dot Dot Okey Tambah lisu di sini uh -huh. Ataupun kita boleh Bentukkan lengkuk je sini Untuk dapatkan Mungkin bentuk Bentuk ikut Blouse ha, Lengkung Ya Okey okay. Jadi dekat sini uh -huh. Saya dah Siapkan Okey ini. kita masih lagi di badan belakang eh, Cik ya, Ya, badan belakang. Okay. Jadi bila dah siap ni, mm -hmm. kita akan tambahkan ini ialah kita panggil dia basi jahitan. Basi. Basi. Ha, jadi kalau kita potong ikut uh, apa tu garisan ni, ini dipanggil garisan pemadan. Mhm. Mm Yang ini ialah garisan pemadan. Okey. Okey. Okay? Mm -hmm. ha, ini ialah garisan untuk basi. Sebab kita akan jahit di sini. Kalau kita potong di sini, kita jahit di sini, apa akan jadi? Lagi ketat baju ah, tu. Baju kan? tu jadi semakin mm -hmm. kecil. Okey, jadi kita terpaksa tambah basi jahitan. Okey, di sini kita tambah 1.5 cm. Okey. Di bahagian bahu 3 cm. Mm -hmm. Okey. Di bahagian tepi, len lubang lengan mm -hmm. 1.5 cm. Okey. Bahagian rusuk ni kita panggil rusuk di tepi. Mm -hmm. 3 cm. So, dan di bahagian bawah 3 cm bahagian klepek tadi okay. okay. jadi bila dah siap tu uh -huh. kita perlu masukkan tanda-tanda pola Aku apa itu tanda-tanda pola cikgu tanda-tanda ah. Ah. pola tu ialah macam ni ini ialah pola yang saya dah siapkan okey okay. pertama sekali kita ada ini dipanggil era lurus era lurus era lurus okay. kemudian simbol GTB G mm -hmm. GTB ialah garis tengah belakang. Garis tengah belakang. Ha, ini ialah simbol mm -hmm. lipatan. Okey. Ha, di dalam industri perlu ada tanda-tanda ni. Ya. Yeah. Kemudian nama pola ni mm -hmm. ini untuk blouse lah. Okey. Okay. Kemudian kita ada badan belakang, belakang dan perlu digunting satu. Okey. Ha, maknanya, bila kita tengok badan belakang tadi. Mm -hmm. Ya, ada sekeping Betul. dan ada kita lipat kat sini. Sebab kita buat pola ni, kita buat tak buat penuh. Kita sebahagian, buat separah. Ha. Okay. Sebab tu, contoh di dalam industri, mm -hmm. uh, pola ni um, orang yang melukis uh, rekaan, okay. orang lain. Orang bahagian yang... lain? Ya, di parmen oh. lain. Orang yang uh, bahagian buat pola, orang lain. Jadi uh -huh. contohlah, katalah uh, yang buat pola ni, Contoh di sini. Mm -hmm. Contoh 100 ataupun 50 meter di department lain ialah bahagian untuk pemotongan kain, mm -hmm. menggunting kain. Yeah. Jadi mereka hanya perlukan sumber-sumber ini saja untuk maklumat-maklumat ni lah. Mm -hmm. ha, supaya mereka tahu. Jadi macam saya cakap tadi, contoh katalah uh, ira lurus ni sengit. Ya contohlah dia lukis kat sini Sengit macam ni, mm -hmm. so kain tu akan sengit Jadi macam sengit. tu lah dipotong <laughs> sehinget ha, macam Rosak tu. Lah baju tu ya cikgu. Ha, ya yeah. Okey uh. baiklah. Sekarang okay. kita dah pun faham mm -hmm. dari segi kita nak mendraf pola blouse di uh, pola. bahagian badan yeah. belakang. Baik cikgu. Uh, seterusnya lepas ni cikgu nak ajar tentang badan hadapan pula. Ya. Yeah. Tapi kita nak berehat seketika dulu cikgu. Yeah. Selepas ini murid-murid kita akan sambung kembali kelas kita bagaimana sebenarnya kita nak menghasilkan pakaian wanita iaitu blouse. Berehat dulu di Mahir Didik TV KPM. masih lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM di mana sekarang ini fokus kita adalah dalam pembuatan pakaian wanita iaitu blouse bersama dengan Cik Guzul. Cikgu, Gu, okay, tadi kita dah cerita tentang mendraft pola bahagian belakang badan. Sekarang ni fokus pada badan hadapan. Okey, jadi sama juga macam tadi. Okey, untuk bahagian hadapan, di bahagian sini kita tambahkan sebanyak 2 cm. Okey. Kemudian kita turunkan 1 cm ke bawah. Sama seperti yang Sama. belakang ya. Okey. Okay. Jadi dan di bahagian sini ialah kita tambahkan mm -hmm. daripada ini ialah GTH tadi ya. Okay. GTH kita tambahkan 2 cm. Hmm. Kemudian tambah lagi 6 cm. Tujuan dia cikgu. Tujuan ni inilah yang kita panggil tadi belah kelepek sama lebar. Okey, ah. yang saya tandakan yeah, tadi tu. Ya, di bahagian dalam Faham? tu. Okey. Uh -huh. Kemudian di bahagian bawah ni kita turunkan sebanyak 3 cm. Hmm. 3 cm, ialah bahagian depan sahaja kita buat, kita tambahkan 3 cm di bahagian bawah. Okay. Tapi di bahagian belakang tak perlu. Tak perlu. Ya, yeah, okay. sebab bahagian depan hadapan ada bahagian dada. Jadi kalau kita tak tambah ni bila kita pakai baju tu akan nampak terangkat senting Faham ha, okay. Jadi bila kita dah siap yang ni uh -huh. Kita tambah je basi jahitan Macam yang saya tunjukkan Sama tadi Sama juga macam tadi okay. Kemudian Baik. bila dah siap uh -huh. Kita tambahkan tanda pola Sama juga uh -huh. macam tadi Okey. okay. Ini yeah? okay. untuk blouse badan hadapan. Baik. Okay. Kemudian bila dah siap yang tu, kita beralih pula kepada pola lengan. Oh, ini pola lengan. Ha. Ah, okay. Sebab dia banyak komponen dia. Hmm. Banyak bahagian-bahagian baju Okay, jadi di sini ini ialah lengan. Jadi, sama ada kita nak bentukkan lengan tu. Mm -hmm. Kalau macam ni, lengan tu bukaan dia terlampau Lebar. kembang. Yeah. Okay. Jadi, kita boleh kecikkan sikit. Yeah. Kita boleh kecikkan ikut berapa ukuran yang kita nak. Mm -hmm. okay. Jadi, bila kita dah siap. Okay. Okay, jadi, kita tambah je basi jahitan. Okay. Ini kita dah kecilkan? Ya. Yeah. Faham? Jadi, di sini 3 cm, 3 cm. 1.5 dan 3 cm. Okay. Untuk basi jahitan. Okay. Jadi, dan kita... Tambahlah tanda pola. Macam yang tadi juga. Okey. Ha, okay. Jadi gun lengan, tempat mm. sekitar gunting, dua. Sebab Betul. ada dua lah. Depan Dili dan belakang. Ya. Yeah. Okey. Dan akhir sekali ialah, mm. kita perlu menghasilkan pola kolar lurus. Okey. Okay. Jadi untuk pola kolar lurus ni, saya tunjukkan sikit. Mm. Ya. Yeah. Jadi untuk bahagian ini, Okey di sini lebar collar ialah 6 cm. Itu yang secara asasnya. Ya. Yeah. Okey. 6 cm. Mm -hmm. Kemudian okey, kemudian kita ambil ukuran uh, apa ni? leher. Okey. Ukuran leher tu kita ambil separuh daripada ukuran leher sebab ini kita akan buat separuh. Mm. Contoh kita dapat kat sini ukuran leher kita ialah 36. 36 bahagi 2 ialah 18. Uh -huh. Ya. Yeah? Jadi, dekat sini tambahkan 18. Uh -huh. Kemudian, okay, dapat macam ni. Kemudian, dekat sini kita keluarkan sebanyak 2 cm. Dan kita teruskan ke garisan tadi. Okey. Yeah? Ha. Ya. Ini untuk collarnya ha. ya. Lepas tu, jangan lupa dekat bahagian ini, uh -huh. kita lengkupkan dia. Naik 1 cm ke atas. Uh -huh. Kemudian, kita Lengkukkan. Hmm. Okey. Jadi dapatlah pola macam ni. Di sini kita perlu bubuh tanda lipatan. Hmm. Sebab kita uh, di sini kita akan lipat kain tu, sini pun kita akan lipat untuk juga jahit, kain tu. Ya eh, cikgu. Bukan untuk maknanya uh, oh untuk kita masa lipat. Ah, okay. ha, faham. Jadi ini adalah suku lah kira suku daripada collar oh. tu. Faham? Okey. Okay. Okay. Jadi seterusnya boleh kita pergi pada proses menggunting fabric. Oh maksudnya draft pola bila kita dah buat untuk collar lurus yeah. tu dah selesai. Dah selesai dah. Sebab kita dah buat bahagian depan, belakang, yeah. lengan yeah. dan juga collar. Ya. Yeah, betul. Nampak mudah tapi betul-betul kena faham ya cikgu. Yeah. Jadi sekarang ni saya nak minta Karina bantu saya oh. untuk kita pergi proses menggunting fabrik. Boleh? boleh cikgu. Apa salahnya? Lagipun <laughs> memang bab-bab menggunting ni kegemaran saya. Okey. Okey. Jadi kat sini kita dah ada dah pola-pola yang tadi. Mm -hmm. Okey. kita boleh ketepikan pola asas ni. Oh, ini. jadi kita tak perlukan ni ya? Dah, itu untuk okay, permulaan saja. Okey, jadi ini pola yang kita dah siapkan tadi. Mm -hmm. Okey, ini fabrik yang kita nak gunakan. Oh, hari ni kita buat blouse hitam. Ya. Berbunga-bunga. Ya. Jadi, kain ni kita okey, untuk persediaan menggunting fabrik, kita perlu pastikan meja kita bersih. Tak ada sebarang kotoran dan tiada terlalu banyak peralatan. Mm. Okay Jadi, kena apa? Mungkin bila kita ambil tempahan pakaian uh, pelanggan, yeah. uh, tem pakaian tu Uh, atau pun fabrik tu diberi daripada luar negara. Hmm, uh. Kainnya dah lah mahal cikgu, mahal. lepas Contoh, tu rosak yeah. pula. Contoh diberi dari Dubai. Uh -huh. uh, kalau beli di Shah Alam tak apa. Kita boleh cari kain tu. Faham? Tapi bila kita tanya customer beli di mana? Beli di Dubai. Hmm. Macam mana kita nak menggantikan kain tu? Katakan hmm. kita perlu pergi ke Dubai? <laughs> Okey okay, cikgu. Jadi, Seterusnya kita Jadi kita bentang lipat dua dulu uh -huh. fabrik ni. Okey. Okey. Okey, kita lipat dua. Mhm. Uh -huh. Lipat dua memanjang. Okey. Okay, jadi dekat sini apa yang perlu kita buat? Kita perlu letak dulu ya uh, pola yang bahagian pola yang besar. Maksudnya kita besar, cari pola yang besar dulu. Maksudnya pola apa? Bah bahagian, uh, badan. Ha, bahagian badan. Ah, okay. bahagian badan. Okey. Jadi dekat sini kita ada pola uh -huh. hadapan. Ini yang paling besar sekali. Okay. Dan perlu gunting dua. Jangan hmm. salah potong, hmm. ya. Jadi bila kita letak, gunting dua, maknanya kita letak di bahagian ini. Hmm. Ya? Bahagian ini okay. sebab ini ialah dah terpisah. Faham. Ya, dah terpisah. Hmm. ya. jadi dekat sini kita boleh uh, dapat dua lah, ya. Dua bahagian. Kemudian kita letakkan bahagian belakang badan belakang hmm. di bahagian bahagian lipat. Ni kita ada simbol lipatan ni. Hmm. Itulah kita akan letak di bahagian lipatan. Dari segi peletakan pola pun kena betul, cikgu ya. Kaya. Kemudian barulah kita letak bahagian lengan bahagian. dan akhir sekali yang bahagian yang kecil ialah bahagian collar. Hmm. Ha, jadi okay. itulah cara-cara dia. Faham? Ha, jadi tu, uh, proses mengguntingnya kita nak mulakan gunting bahagian apa dulu, cikgu? Okey. Kita boleh, uh, kemudian kita boleh pin lah. Yeah. Oh, kita kena pin dulu. Pin dulu, tak boleh. Tak, tak, saya kan. nak menggunting. <laughs> ha, jadi ha. jangan lupa ya, murid-murid. Sebab lepas kita dah atur pola ni, di atas kain, kena pastikan dia tak bergerak lah, cikgu yeah, kan? Kalau... Baru senang proses menggunting tu. Ha. Kalau, kalau dalam studio ni memang tak ada angin, ya. Tapi kalau dekat hmm. luar, ah, ha. Terbang-terbang kain dengan uh, pola kita. Baik. Okay, jadi, saya tunjukkan contoh kat sini. Boleh. Okay. Bila kita nak menggunting kain, pastikan uh -huh. kita nak menggunting, jangan sesekali angkat fabrik ni. Maknanya, jangan angkat kain. Bukan oh. angkat kain kita ni. <laughs> ya? Angkat fabrik ha -ha. yang nak digunting. Angkat fabrik. Jangan angkat uh, kain. Uh -huh. So, maknanya kita biarkan sahaja dia terletak di situ dan kita Gunting, gunting lah Ikutlah tepi kain tu Sebab kita menggunakan peralatan yang tajam cikgu yeah. Jadi proses ni juga yeah. Memerlukan murid-murid ni Lebih berhati-hati berhati eh, Dengan hati. menggunakan gunting ini Okey Jadi uh, Kak Lina nak bantu saya Gunting Okey okay. Jadi saya nak terus menggunting. Menggunting di sini. Oh, gunting Ikut di sana. Ikut saja. Ha. Ah, jadi terpaksalah kita tukar tempat ya, eh, cikgu. Boleh. Okey, maksudnya kita terus. Ah, ni yang saya takut ni sebab kain ni beli kat Dubai ya. <tuk> tak ada lah. <Kain, tuk> pula kain cikgu. Cuba kali pertama nak gunting baju. Kali tak masa di tingkatan dua, cikgu. Ya. Yeah. Kalau ni nak gunting, guna gunting yang tu. Yang mana? Ah, yang tadi yang ah, ni. Okay, ah, yang ni. oh, tak saya tak salah gunting rupanya. Okey. Okey. Kita cuba ya cikgu. Kalau salah saya beli je lah blouse ni. Okey. Mencabar juga ya. Betul cikgu? Betul. Jangan saya tergunting pola uh, dah lah ya. Nanti, nanti pola tu akan jadi lebih kecil. Uh, dan sebenarnya uh, kalau pola ni dihasilkan uh, okay. ataupun diukur dengan betul, jadi yeah. pakaian kita pasti tak ada yang rosak kan cikgu? Yeah, Dari betul. Dari segi ukurannya. Okey. Okey mm -hmm. okay, so, betul dah. So, Okey ha, selesai. Okey terampil. Okey kemudian cikgu? Okey bila kita dah siap, uh -huh. Okey bila kita memindahkan uh, tanda pola lah. Seterusnya kita memindahkan tanda pola ni garisan yang uh, lis, uh, garisan pemadam ni mm -hmm. ke fabric. Oh. Itu yang kita menggunakan roda surih dan kertas karbon. Oh, aa. Jadi, yang ni kita dah habis potong atau kena potong lagi ni? Nanti kita habiskan kita nanti. Kita kena habiskan aa. potong dia semua. Aa. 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 Oh, okey. Saya sambung lah ni, cikgu. Boleh. Okey. Jadi, aa, untuk proses ni, kena pastikan setiap potongan ni dan juga apa mm. pola yang kita atur pada fabrik ni, memang mm. cukup kainnya, ya, cikgu? Ya, yeah, kan? cukup. Selalunya, untuk satu blouse, yeah. berapa meter fabrik yang diperlukan, kain yang diperlukan, aa. cikgu? Ikut pada saiz badan. Biasanya, kalau saiz standar, saiz M, mm. ya... Yeah, kita akan menggunakan uh, lebih kurang dalam 2 ke 2,5 meter. 2 ke 2,5 uh, meter. Aa, uh, aa. Uh. Kalau macam saya ni 2,5 meter cukup uh, cikgu? 2,5 meter pun cukup dah. Okay. Tapi kebiasaannya aa, uh, pelanggan tu akan beli lebih. Oh, uh, akan okay. membeli fabrik tu lebih sedikit. Okay. Jadi kalau kita sebagai uh, jurujahit, kita tak, bulu, tak boleh membazir kain tu. Walaupun kain tu ialah uh, fabrik yang customer bekalkan. Okay. Jadi mungkin kerana uh, kain yang lebih tu mm -hmm. kita boleh gunakan sebagai uh, spare simpanan. simpanan takut ada ada, ada tersil, tersalah potong ke betul Jadi kita boleh gunakanlah uh, fabric tu untuk uh, simpanan lah, spare oh. sebab uh -huh. tu cikgu kadang-kadang saya pergi tempah baju uh -huh. di kedai jahit uh, tukang jahit pasti pulangkan uh, baki kain tu ya yeah. uh, kadang-kadang boleh buat untuk baju anak yang masih kecil betul kan yeah. dapat buat satu blouse uh. untuk anak tapi kadang-kadang ada yang juga uh, ni ha tak tak selesai. Ha. Kalau <laughs> saya saya okay, sangkan nak tengok pola yang saya gunting ni. Okey. <laughs> yang tengok-tengok <gunting> pola ke? <laughs> hey, okay dah tu. Saya harap saya tak gunting. Okey. <laughs> okay. Inilah sebenarnya contohnya selesai saja kita buat pola, yeah. kita akan letakkan pola ni pinkan dia yeah. untuk mudahkan kita menggunting mm -mm. baju. Yeah. Okey. Ha. Kemudian Lepas tu kita dah tindak, pindah pindahkan tanda pola. Uh -huh. Okey, dah pindahkan tanda pola kita menggunakan roda suri. Lepas tu kita akan uh, buka baru buka pin uh, jarum peniti ni. Uh -huh. Kemudian bolehlah kita pergi kepada proses menjahit. Ah, uh, menjahit tepi dulu. Menjahit jahit tepi. kemasan tepi Aha. sebab fabrik ni akan terburai-burai nanti. Betul. So kita akan menggunakan jahit mesin jahit tepi uh -huh. untuk menjahit kemasan tepi. Kalau ha. kita tengok blouse ni kita guna fabric apa cikgu? Ini polyester. Polyester. Okey, ha. baiklah. Dan hmm. ini sebenarnya cara yang saya kira nampak sukar, tapi kalau kita faham, jalannya mudah. Yeah. Dah tiba-tiba je nak menjahit blouse. Yeah, okey, itu... baik cikgu. Lepas ni cikgu akan bermasa untuk jahit blouse secepat yang okey yeah. sebab kita nak tengok hasil dia. Boleh tak cikgu? Boleh. Jadi kita nak berehat seketika kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. thank mm -hmm. you Didik TV KPM Pastinya adik-adik pun dah tak sabar nak melihat Hasil daripada Pembuatan pakaian wanita Ataupun blouse yang kami hasilkan Pada hari ini bersama dengan Cik Gusul Tapi sebelum itu nak ingat kanganlah kembali Kepada adik-adik kita Supaya sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan pakai pelitup muka kalau nak keluar rumah pastikan tangan sentiasa disanitasi dengan gel pembasmi kuman dan kalau berhadapan dengan rakan-rakan ataupun sesiapa saja pastikan ada jarak sekurang-kurangnya 1 meter baiklah ini dia masa yang dinanti-nantikan sebab tadi sebaik saja dah gunting baju oh laju betul cikgu Zul siap menjahit. Dan nak tengok hasilnya? Ah, Cikgu Zul. Yeah. Okay, boleh kongsikan hasil blouse kita. Okey. Jadi, inilah blouse yang uh, kita buat tadi sama-sama mm -hmm. kerjasama dengan Kak Rina Alahai. yang menggunting fabrik tadi. Terketa-keta okay. saya gunting. <laughs> <laughs> Tapi, jadi juga ya. Alhamdulillah. Okay. Jadi, inilah blousenya mm -hmm. yang dipadankan dengan skirt, okay. uh, skirt casual. Mm -hmm. okay. Kalau kita tengok dekat sini, cikgu ada membuat sedikit penambahan pada lengan blouse ini yeah. ya. uh -huh. atas kreativiti masing-masing. Ya, yeah, betul. Mm. Okey jadi untuk menampakkan lebih elegan kita okay, mm. kita pakaikan dengan butang-butang yang mengikut kesesuaian warna skirt nilah. Okay. Jadi a uh, blouse ni boleh dipakaikan dipadankan dengan skirt, mm -hmm. seluar mm -hmm. dan juga boleh dipadankan dengan jaket. Okay. Ah dan jadi. saya nak tanya satu soalan ni cikgu, tiba-tiba terfikir pula Katakanlah kalau kita ni baru kali pertama nak menjahit dan sebagainya kan. Apa tips cikgu untuk kita elakkan daripada baju kita itu rosak? Maksudnya takut-takut hmm. nanti bila jahit tiba-tiba sengit ke ataupun baju terketat ke? Bagaimana tips cikgu? Okey. Jadi uh, tipsnya ialah Ella pastikan semasa kita mendraf pola tu pastikan pola tu betul-betul kiranya betul ukuran dia Okay. Ha, kemudian bila kita nak bentangkan di atas fabrik pastikan uh, fabrik tu betul-betul cukup mm -hmm. ha, jika contohnya katalah pelanggan tu membeli ah uh, uh, fabrik tu mm -hmm. ya membeli fabrik uh, ukurannya tak mencukupi. Okay. Jadi kita perlu maklumkan uh, pada pelanggan supaya mereka tahu hmm. yang a uh, fabrik yang mereka beli tu tak cukup. Sebelum okay. itu proses yang kita perlu tahu. Kita hmm. kita ambil tahu sebelum kita menggunting. Jadi kita bila kita dah menggunting fabrik dan salah potong, hmm. salah gunting, hmm. jadi custom, pelanggan akan menyalahkan a uh, tukang jahit. Uh, tukang jahit. Okey. Ah, Tapi kan tu... cikgu, ada juga dalam setengah fabrik yang memerlukan sebelum ia digunting terlebih dahulu, kita kena cuci dia dulu betul ataupun tidak sebab ada yang mengatakan setengah fabrik ni dia boleh mengecut. Ya. Yeah. Ah, jadi apa pula uh, pandangan cikgu berkenaan dengan situasi ini. Okey. Jadi bila kita dapat engine fabric fabric yang macam tu, mm. jadi kita perlu tahu ciri sebab tu kita kena tahu ciri-ciri fabric juga. Ya. Okay. Yeah? Okey. Jadi contoh macam uh, fabric jenis renda atau lace tadi. Ah mm -hmm. uh, okey, petua dia ialah kita perlu menggantungkan Fabric tu mm -hmm. semalaman. Menggantungkan di uh, hanger lah okay. yeah? ya. Uh, yang baju, yang baju mm -hmm. kita gantungkan semalaman. Mm -hmm. Jadi supaya fabrik tu boleh betul-betul jatuh. Ha, kerana itulah kesilapan yang berlaku apabila mereka uh, menggunting, uh -huh. menggunting fabrik, kemudian bila uh, pelanggan mengambil pakaian tu, mengambil tempahan, bila dipakaikan daripada ukuran daripada paras punggung, uh -huh. terus labuh uh -huh. jadi uh -huh. lebih melebihi dua uh, paras yang dikendaki faham. Ha, kerana mereka tak menggantungkan dulu fabrik tu. Oh, Tapi faham. macam fabrik-fabrik biasa seperti Uh, fabric cotton, polyester itu tak ada tak, tak perlulah. Ah ya? uh, tak ada masalah. Okay. Senang diurus kain-kain okay. macam tu. Di ilmu ni pun penting juga untuk mereka yeah. yang berada dalam industri ni ya cikgu yeah. ya. Okey. Uh, ramai mungkin tak tahu cikgu sebenarnya pernah memenangi anugerah jarum berlian. Yeah. Mungkin bolehlah cerita sikit pengalaman cikgu tu. Okey, uh, pada peringkat awal memang sebelum saya mengikuti kursus ni, ya okay. yeah, saya adalah jurusan uh, muda hmm. di Universiti Teknologi Mara. Okey. Okey dalam uh, bidang Fashion, mm -hmm. Okey. Jadi saya telah belajar selama 4 tahun lah untuk mendapat uh, ijazah ni. Jadi pada peringkat awal memang sebagai seorang lelaki, saya lelaki dan saya me memasuki jurusan atau bidang yang lebih kepada wanita. bidang wanita. Mm -hmm. Pada peringkat awal memang akan berasa malu lah. Tapi bila kelamaan-kelamaan, yeah. saya merasakan yang saya bangga Yang saya seorang lelaki, mm -hmm. saya mampu menghasilkan kerja-kerja Uh, yang dihasilkan oleh wanita. Saya pun rasa yeah. berbangga sangat dapat bersama-sama <laughs> dengan Cikgu Zul yang banyak pengetahuan dan juga pengalaman apatah lagi dalam dunia pendidikan ini 16 tahun katanya. Betul Cikgu? Yeah. Okey Cikgu, nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung uh, siaran. Sedikit rumusan daripada Cikgu daripada proses pembelajaran kita untuk satu jam ini. Okey. Jadi untuk hari ini kita telah mempelajari jenis-jenis uh, fabric kemudian kita dah mempelajari ciri-ciri blouse hmm. yang boleh kita gunakan untuk menghasilkan uh, fab, uh, blouse okey okay. uh, lepas tu kemudian kita juga boleh uh, menggunakan kemahiran-kemahiran yang kita ada ni ya yeah, hmm. untuk diguna pakai contoh di time di musim-musim PKP ni hmm. okey Betul kan? Betul. Jadi musim PKP ni kita duduk di rumah saja. Jadi mm -hmm. kita boleh gunakan kemahiran yang kita ada ni untuk menjana pendapatan. Setuju je. Sama-sama saya mengajak, saya PDPA di rumah. Mm -hmm. Saya juga di malam hari selepas habis waktu berehat, saya akan menggunakan masa tu untuk saya menghasilkan pakaian terpakai. Oh. Oh. Seronoknya Banyak sekali ilmu cikgu Kemudian dapat pula berkongsi Dengan pelanggan-pelanggan yang lain Apapun Terima kasih banyak-banyak Cikgu Zul bersama kita hari ini Yang memberi ilmu Dalam pembuatan pakaian wanita Khususnya hari ini kita beri fokus Bagaimana kita nak buat blouse Harapnya murid-murid kat rumah Adik-adik kita hari ini Dapatlah ilmu Yang mana dapat Adik-adik sendiri Cuba dekat rumah Kalau kat rumah tu ada kain ke apa Boleh ila eh cuba buat blouse betul tak cikgu ya betul baik itu saja yang sempat kami bawakan hari ini dalam mahir didik TV KPM jadi jumpa lagi pastikan selalu jaga diri anda assalamualaikum bye